Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, untuk video yang lepas kita dah belajar tentang bagaimana diode dan juga kapasitor yang merupakan komponen terpenting dalam satu perkakasan elektronik, di mana diode tadi dapat menukarkan arus lalik menjadi arus terus. Dan kemudian untuk menstabilkan arus terus tadi, kita gunakan kaper kapasitor. Seterusnya, satu lagi komponen yang penting juga dalam satu peralatan elektronik iaitu transistor. Maka dalam video ini kita akan bincangkan tentang apakah struktur satu transistor, bagaimana penyambungan transistor kepada sesuatu bateri dan apakah fungsi transistor dalam sesuatu peralatan elektronik. Pastikan. Okey, transistor berbeza daripada komponen yang lain kerana dia mempunyai tiga terminal. Kita ada untuk pengeluar E, dan kita ada terminal untuk B iaitu base ataupun tapak, dan kita ada terminal untuk collector ataupun pengumpul. Okay, fungsi untuk emitter ataupun pengeluar, dia akan supply charge to the collector. Kemudian tapak fungsinya adalah untuk mengawal pengaliran arus daripada emitter kepada kolektor. Dan kemudian kolektor tadi akan menerima cas daripada emitter ataupun pengeluar. Maka di sini kita ada dua jenis transistor, iaitu kita ada NPN transistor dan kita ada PNP. Mana kedua-dua simbolnya adalah sama, cuma ia dibezakan dengan anak panah. Ada yang ke bawah dan ada yang ke atas. Maka anak panah tadi menunjukkan arah pengaliran arus dalam sesuatu litar. Maka jika NPN, arah arus adalah daripada tapak kepada pengeluar ataupun emitter. Untuk PNP, arus akan mengalir daripada emitter kepada base. Maka yang ini pun pelajar akan confuse mana satu NPN dan mana satu PNP. Maka senang saja kita nak ingat dengan cara kita ingat bahawa kenapa arus mengalir keluar ataupun mengalir daripada tapak ke emitter. So ini kerana NPN, maksudnya no parking. Maknanya arah arus adalah keluar daripada tapak. Kalau arah arus masuk dalam tapak, maksudnya itu adalah PNP, maknanya parking now. Mungkin tambah please, kan? Bila boleh parking, so arus itu akan masuk ke dalam tapak. So automatik kita tahu bahawa arus masuk, parking now. Arus keluar, no parking. Itu saja untuk mengingati simbol NPN dan PNP. Okay, maka transistor juga ada terhasil daripada semiconductor juga, iaitu daripada silikon, kerana dia mempunyai N-type, P-type yang sama macam diode. Cuma bezanya ialah transistor ni mempunyai ataupun terhasil daripada gabungan dua diode. Maksudnya kalau kita ada NPN, maksudnya kita ada diode yang ada NP dan juga PN, digabungkan bersama terhasillah NPN. Kadang-kadang untuk transistor PNP, dia ada dua diode, iaitu dia ada P-type, N-type, kemudian N-type, P-type. Maka terhasillah PNP, iaitu base-nya adalah N-type.
Okay, makna bezanya transistor dengan diode satu sahaja simpang PN. Tapi untuk transistor dia ada dua simpang PN, iaitu dia ada simpang di NP dan juga simpang yang kedua ada yang berada di PN. So dua simpang PN, maka terhasillah dua depletion layer ataupun dua lapisan susutan. Ini perlu diatasi oleh elektron supaya transistor ini boleh berfungsi. Okey, berbeza dengan diode, untuk transistor dia ada mempunyai dua litar, iaitu kita ada base circuit ataupun litar tapak, dan juga kita ada collector circuit iaitu litar pengumpul. So litar tapak mengandungi emitter dan juga base. Manakala litar pengumpul mempunyai base dan juga collector. Maka di sini lah kita perlu ada dua voltan, iaitu voltan di litar tapak dan voltan di litar pengumpul untuk transistor ini boleh berfungsi, kerana kita tahu bahawa transistor ini kena melepasi dua voltan simpang. Maka dia juga perlukan dua voltan iaitu pada litar tapak dan juga pada litar pengumpul. Tapi semua bergantung kepada kegunaan transistor tersebut. Sebenarnya cara pemasangan transistor kepada bateri. Okey, sini kita ada dua jenis transistor, iaitu NPN dan juga PNP. Maka kita tengok dulu pada litar NPN dahulu. Okey, NPN biasa mempunyai dua litar tadi. Dia ada litar tapak, base circuit, dan dia ada litar pengumpul, iaitu collector circuit. Maka kita perlu sambung kedua litar ni dengan bateri. So litar tapak pun ada bateri, litar pengumpul pun ada bateri. Okey, maka litar tapak perlu disambungkan secara forward bias. Dan litar pengumpul disambungkan secara reverse bias. Okey, itulah cara pemasangan yang betul. Bagi PNP pula kita terbalikkan sahaja. Maksudnya kalau PNP, maknanya tapaknya ialah N, emitternya adalah P, maka N sambung kepada negative terminal of the battery, dan emitternya P pun disambungkan kepada positive terminal of the battery, dan litar pengumpul pula ialah P juga sambungkan pada negative terminal of the second battery. Itulah cara pemasangan transistor yang betul untuk disambungkan kepada bateri. Okay, fokus kepada base circuit mesti forward bias. Okay, seterusnya kita tengok pada buku teks macam mana satu litar transistor itu boleh berfungsi. Kita fokus kepada transistor NPN. Okay, pertama kita pastikan dahulu litar tapak mestilah dalam keadaan forward bias, iaitu NPN. So P untuk tapak sambung pada positif terminal of the battery, N emitter tadi sambung pada negatif terminal of both battery, first battery dan second battery, dan litar pengumpul, okay, sambungkan secara reverse bias. Okey, kemudian kita tengok pada pertama kali kita tengok bahawa switch ini tidak
tertutup ya, ataupun Swiss ini terbuka, maka mentol L1 tidak menyala kerana rita tidak lengkap. Maka kita katakan bahawa tiada arus tapak yang mengalir ataupun IB equal to 0. Manakala kita tengok pula pada litar pengumpul, walaupun litar dah lengkap tapi mentol L2 tidak juga menyala. Kenapa? Ini kerana bahawa litar pengumpul ataupun kolektor circuit ni ialah dalam keadaan reverse bias. Maksudnya positif ini mengalir melalui N-type. Lepas itulah, dalam keadaan ini there is no IC flow in the collector circuit. Itulah situasi yang pertama. Okey, kemudian kita akan tutup Swiss. Bila Swiss ditutup, maka barulah litar lengkap, barulah mentol L1 menyala. Okey, maknanya arus tapak ataupun IB telah pun mengalir, tetapi arus ini tidaklah tinggi kerana telah ada perintang yang dipasang, iaitu RB yang menjadi rintangan yang tinggi, maka arus yang mengalir adalah rendah. Okey, maka bulb itu akan menyala dengan malap. Maka bila ada arus tapak mengalir, barulah arus pada kolektor ataupun IC mula mengalir. Arus pengumpul ini lebih besar daripada arus tapak tadi. Ini terbukti daripada nyalaan mentol pada L2 lebih cerah daripada L1. Okey, mengapa arus pengumpul lebih besar daripada arus tapak, dan mengapa bila ada arus tapak barulah ada arus pengumpul? Okey, ini kerana pertama sekali ialah litar tapak telah mengalami forward bias, iaitu yang kita belajar tajuk lepas, iaitu elektron tadi dapat melepasi depletion layer ataupun dapat melepasi voltan simpang, maka dia boleh masuk ke P, ke P type, dan seterusnya akan mengalir ke positif terminal. Akan tetapi ada juga elektron yang dapat mengalir terus daripada emitter tadi ke kolektor. Bila dia sampai ke kolektor tadi, dia juga ditarik oleh positif terminal daripada bateri. Maka lebih banyak elektron mengalir ke kolektor daripada mengalir ke base. Bermakna lagi tinggi atau lagi banyak elektron mengalir, maka lagi banyaklah arus yang terhasil. Ini menunjukkan bahawa arus yang mengalir daripada kolektor lebih besar daripada arus yang mengalir daripada bis. Okay, maka di sini kita dapati bahawa untuk menghidupkan sesuatu transistor, arus tapak perlu mengalami forward bias dahulu ataupun pincang depan, di mana arus mengalir dalam tapak ataupun
arus tapak terhasil. Maka apabila arus tapak terhasil, maka lita pengumpul akan dihidupkan. Itulah sebenarnya operasi dalam transistor. Maka arus tapak tadi dapat mengawal pengaliran arus pengumpul. Maka di sini bahawa transistor boleh bertindak sebagai switch, di mana kalau ada arus tapak, barulah ada arus pengumpul. Kalau tak ada arus tapak, maka tiadalah arus pengumpul. Ataupun bulb L2 tidak boleh menyala jika tiada nyalaan pada bulb L1. Manakala fungsi rintangan atau perintang RB pada lita tapak tadi adalah untuk mengurangkan arus yang mengalir ke dalam tapak, kerana bila arus itu mengalir, arus tapak itu tinggi, maka ia boleh memanaskan transistor dan seterusnya boleh merosakkan transistor tersebut. Maka arus tapak tidak perlu besar, hanya perlu ada sahaja untuk menghidupkan transistor tersebut. Daripada tajuk ini, kita tahu bahawa transistor boleh bertindak sebagai, pertama ialah sebagai current amplifier ataupun menggandakan arus, kerana pertama tadi kita tahu bahawa arus tapak mengalir sangat kecil, tapi walaupun kecil, arus tapak tadi dapat menghidupkan arus pengumpul IC yang lebih besar. Bermakna tanpa ada arus tapak, maka tiadalah terhasilnya arus pengumpul. Contohnya dalam, kita gunakan dalam amplifier, dalam pembesar suara, di mana suara yang kecil tadi dapat dibesarkan oleh speaker. Kemudian kerana sifat transistor ni, dia boleh on dan off bergantung kepada arus tapak yang mengalir, maka ia boleh juga dijadikan sebagai switch automatic ataupun automatic switch, di mana arus pada pengumpul hanya akan dibenarkan mengalir sekiranya ada arus daripada lita tapak. Maka bila tiada arus dalam lita tapak, maka tiada arus pada lita pengumpul. Ini kita boleh manipulatkan supaya ada keadaan arus boleh mengalir pada lita tapak, dan ada keadaan arus tak boleh mengalir pada lita tapak. So inilah fungsi transistor sebagai automatic switch. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Terima kasih.